menjemput Setiausaha Agung Parti Keadilan Rakyat Malaysia Datuk Seri Saipudin Nasution Ismail. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengerusi Majlis, Presiden yang dikasihi Datuk Seri Anwar Ibrahim, Datuk Seri Dr. Wan Azizah, Saudari Kristina, rakan-rakan pimpinan, parti-parti sahabat, saya mengalu-alukan Saudara Monih Epin dan Karl Monsun dari APCO. Kita berikan tepukan mengalu-alukan kehadiran mereka. Dari DAP, Saudara Tan Lifat dan sahabat saya, sahabat lama, masa dah lupas lah, Lahirul Latipu, ya, dari Amanah. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak pimpinan cabang seluruh Sabah, pimpinan negeri. Saya tengok ramai hari ini, Datuk Johari Abdul datang dari Sungai Petani, Saudara Azan datang dari Kuala Terengganu, Datuk Supardi dari Tanah Merah, saya nampak Saudara Farhash dari Kuala Kangsa. Saya yang nampak di mata saya tadi, ya, saya nampak Syed Ibrahim dari Ledang Johor, Makasih Datuk Halim dari Pulau Pinang, Saudara Larry, terima kasih banyak Larry, ditemani Saudara Sivarasa Rasya, ahli parlimen kita. Siva bukan pengurusi Selangor, sebab pengurusi Selangor Menteri Besar. Ya. Saya dapat tengok Saudara Tian, Saudara Likang, Halim dari Melaka. Halim, bangun Halim, lambaikan tangan Halim. Ya, Halim, pengurusi Melaka. Saya juga nampak tadi Selangor Negeri Sembilan, Kedah, Perak, Pulau Pinang. Saya nampak Saudara Zahir, pengerusi keadilan wilayah persekutuan, juga ada. Ya. Jadi, Alhamdulillah, kehadiran dalam majlis untuk merasmikan pelancaran jentera pilihan raya keadilan bagi pilihan raya negeri Sabah. Saudara yang saya hormati sekalian, tahun 2001 adalah pilihan raya yang pertama keadilan bertanding di Sabah. Pilihan raya itu berlaku setelah Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu mengumumkan kemenangan Barisan Nasional di kerusi likas tidak sah kerana turut mengundi selain daripada pengundi biasa ialah pengundi hantu. Oleh kerana itu kemenangan dibatalkan dan calon keadilan dalam pilihan raya kecil waktu itu 2001 ialah Kristina Liu waktu itu. Saya masih ingat 2001, 19 tahun yang dahulu. Kemudian fast forward 2008. Keadilan masa itu menang di Parlimen Penampang dan menang 6 atau 7 kerusi Dewan Negeri. Api-api, Inanam, Moyok, ya. Ini antara yang saya ingat. 2013, ya. Diikuti kemudian kita menang baru ini pilihan raya 2018. Kita menang Putatan, kita menang Ranau dan kita menang Tawau. Kita kekal api-api Inanam. Dan keadilan di Sabah ini, hari ini, adalah merupakan negeri yang anggota parti kedua paling ramai di Malaysia. Kedua paling ramai. Saya semak dengan staf saya, ribu pejabat tadi, anggota parti keadilan hari ini, ini tak termasuk yang biro politik luluskan dua minggu lepas, lagi 27,000, ya. Setakat tadi jumlahnya ialah 1,007,136 orang. Kita dah masuk kelas PAS 1 juta, UMNO 3 juta. Tapi UMNO ditubuh 1946. PAS ditubuhkan 1951. Keadilan lahir 1999. Dalam masa 20 tahun kita telah mencecah angka 1 juta anggota parti. Dan Sabah hari ini saya ucapkan tahniah
saya tabik, saya salut anda semua yang mengembangkan Parti Keadilan di Sabah sehingga keanggotaan sekarang berjumlah 174,907 orang. Saya ucapkan syabas kepada cabang Kota Marudu. Mana Kota Marudu? Kota Marudu, pingat emas anggota paling ramai di Sabah. Saya ucapkan syabas kepada cabang Tawau. Mana cabang Tawau? Cabang Tawau, pingat perak. Saya ucapkan tahniah kepada Pensiangan, 11,338 Pensiangan. Mana Raymond? Pensiangan. Pensiangan ni saya tengok di sini angkat tangan, di situ angkat tangan, belakang angkat tangan. Apa, dewan ni penuh dengan Pensiangan aja ke? Pensiangan. Saya ucapkan syabas cabang Ranau, cabang Kudat, cabang Sepangga, cabang Beaufort, cabang Kota Belud, cabang Keningau. Ini 10 cabang keanggotaan paling tinggi di negeri Sabah. Dan kita ada semua cabang di 26 kawasan parlimen di Sabah, termasuk Labuan, 26. Dan Keadilan hari ini alhamdulillah sepanjang dipimpin oleh pemimpin yang kita kasihi, Dato' Sri Dr. Wan Azizah. 99 masuk Pilihan Raya, 2004 masuk Pilihan Raya, 2008, 2013, 2018, sebelum menyerahkan kepimpinan kepada Dato' Sri Anwar, selama 20 tahun Keadilan adalah satu-satunya parti di Malaysia, saya ulangi, satu-satunya parti di Malaysia yang ada cabang berdaftar dengan ROS dari Perlis sampai ke Sabah, 222 cabang seluruh negara. Inilah satu-satunya parti. UMNO dari Perlis sampai Sabah, Sarawak tak boleh masuk. Tak boleh. PAS Parti Nasional. Tapi Perlis ada. Ya, sampai Johor ada. Tapi Sabah tak semua ada. Sarawak tak semua ada. Tapi kita mampu. Bersatu. Tak mampu juga. Kita mampu. Sebab itu saudara, ini hanya boleh kita capai kerana berkat kerja kuat anda semua berbangga sebagai anggota Parti Keadilan yang mengambil bahagian dalam politik negara. Saudara yang saya hormati sekalian, dengan sejarah Sabah itu, kita tahu Parti Keadilan hari ini dipimpin saudara Anwar. Dan dalam pertarungan politik hari ini, di bawah kepimpinan saudara Anwar, kita terus kekal bercakap isu-isu rakyat. Saya bagi contoh. Ketika Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin dalam Perikatan Nasional Baik atau Muafakat Nasional Baik sedang berhempas pulas nak mempertahankan kerajaan yang ada hari ini, usaha mereka lantik ahli-ahli parlimen sebagai pengerusi-pengerusi JLC. Ketika mereka sibuk cipta jawatan untuk habuan mereka, saudara Anwar dan pemimpin Parti Keadilan, kita bicara soal derita rakyat. Rakyat yang hilang pekerjaan, rakyat yang hilang pendapatan. Ketika Perikatan Nasional dan Muafakat Nasional di peringkat persekutuan bercakap soal tambahkan kementerian baru, tambahkan jawatan menteri, tambahkan gaji menteri, kemudahan menteri, tetapi Parti Keadilan pula kita bercakap soal kemiskinan rakyat, jurang pendapatan kaya miskin, agihan kekayaan kepada rakyat. Kerana itu Parti Keadilan mempunyai satu daya tarikan yang tersendiri. Ketika pemimpin negara bercakap soal habuan, pangkat, kemegahan, kita bercakap soal isu-isu rakyat
ini kekuatan yang ada pada Padi Keadilan. Dengan kekuatan inilah kita akan masuk dalam pilihan raya negeri Sabah pada bulan September ini. Inilah yang akan kita bawa. Saudara-saudara yang saya kasihi sekalian, istimewanya Parti Keadilan ini, kita dekat dengan Sabah. Sehinggakan dalam perlembagaan parti, fasa 5.7, 5.8, 5.11. Perlembagaan parti menyebut dengan jelas, Parti Keadilan mengiktiraf kedudukan istimewa Sabah dan Sarawak dalam Persekutuan Malaysia. Mengiktiraf kedudukan istimewa. Kita masuk dalam perlembagaan parti fasa 5.7, 5.8 dan 5.11. Pindaan perlembagaan yang terakhir kita masukkan lagi tanda penghormatan kita kepada Keadilan Sabah, iaitu Pengerusi Keadilan Negeri Sabah, Pengerusi Keadilan Negeri Sarawak secara automatik adalah ahli biro politik di peringkat Parti Keadilan Rakyat. Halim, Ketua Keadilan Melaka, dia bukan ahli biro politik. Datuk Johari Abdul, Pengerusi Keadilan Kedah, tapi minta maaf Datuk Johari, anda bukan ahli biro politik. Datuk Supardi, kamu juga bukan. Tapi Christina Liu sebagai Pengerusi Keadilan Sabah automatik duduk di dalam Biro Politik Parti Keadilan Nasional, Parti Keadilan Rakyat. Larry Seng, Pengerusi Sarawak, automatik duduk dalam Biro Politik. Ini keistimewaan yang Parti Keadilan berikan kepada Sabah dan Sarawak dan tak ada pada pengerusi negeri yang lain. Kerana itu, Keadilan Sabah dan Sarawak sambut keistimewaan ini dengan Sarawak negeri yang ketiga anggota paling tinggi di seluruh Malaysia selepas Selangor dan juga Sabah. Sebab itu, saudara, saya sempat bersama Parti Keadilan tak lama. Daripada hari pertama, April 1999 sampai sekarang. Dan saya cuma beli tiket sehala, tak beli tiket patah balik. Dan saya boleh tengok jatuh bangun Parti Keadilan, episod demi episod. Tetapi alhamdulillah, saya perhatikan bahawa inilah parti. Ini baru parti yang betul-betul mempunyai tarikan yang sangat kuat. Dan Parti Keadilan ini, insya Allah, kita akan jaga bersama, pupuk bersama, perkuatkan lagi. Dan insya Allah kita akan memberikan impak yang kuat dalam persaingan politik tanah air. Dan sekali kita mendapat kuasa, insya Allah kita akan jaga amanah kuasa itu dengan baik. Kuasa bukan habuan dan kebanggaan. Kuasa adalah satu amanah yang akan ada pertanggungjawaban. Sebab itu, pilihan raya negeri ini, siapa saja yang terpilih sebagai wakil keadilan yang watikahnya akan ditandatangani oleh Presiden Parti, disediakan oleh Setiausaha Agong, tanda tangan yang sah ialah Presiden Parti. Saya dah tulis surat kepada pengarah SPR, Pengerusi SPR Sabah. Saya dah tulis surat kepada Pengerusi SPR Malaysia. Contoh tanda tangan watikah dan contoh lambang keadilan dalam watikah calon yang akan mewakili keadilan pada pilihan raya ini. Saudara, mudah-mudahan dengan semangat ini dalam pilihan raya Sabah, kita bersama-sama dengan rakan kita warisan, kita bersama dengan DAP, Amanah dan APCO di peringkat Sabah, kita mendukung kepimpinan kerajaan yang diketuai oleh warisan dan kepimpinannya saudara Datuk Seri Panglima Syafiq Abdal. Dan insya-Allah kita akan jaga pakatan dan kerjasama ini. Kita akan gembeling seluruh kekuatan anggota parti. Sasaran kita ialah mencapai kemenangan di semua kerusi yang kita tandingi. Kita akan manfaatkan kekuatan bersama dan kita akan saling membantu mengatasi kelemahan di antara kita.
Dengan semangat itu mudah-mudahan pilihan raya negeri Sabah ini dulang kemenangan akan menjadi milik kita bersama. Reformasi. Reformasi. Paling kuat, reformasi. Terima kasih. Terima kasih kepada Datuk Seri Saipudin Nasution Ismail.